Sementara itu, Ketua Pegawai Operasi dan Pengarah Urusan Linas Corporation Limited, Amanda Lacaze, optimis jawatan kuasa eksekutif penilaian dapat mengemukakan laporan yang terbaik berdasarkan keputusan yang profesional, saintifik dan adil. Ini kerana selama ini syarikat itu beroperasi selama 6 tahun, pihaknya telah mematuhi semua peraturan dan undang-undang ditetapkan pihak berkuasa di negara ini selain memberikan pelaburan yang baik serta peluang pekerjaan kepada 97% penduduk tempatan. I expect that the review committee will be professional and scientific in their approach and will be fair at all times. They are experts. I mean, they are scientists, they are academicians. I am very confident that their approach will be a professional and scientific one. Lacaze juga menegaskan sekali lagi komitmennya untuk memastikan loji itu tidak akan menjejaskan keselamatan atau membahayakan masyarakat Kuantan atau alam sekitar.